Dah. Bidu kan beda. Muat sudah lah dulu. Sakib dah kau sakib ke orang? Ah, abarat tak? Arbarat tak? Seli dina. Seli beri. Baru lagi si. Kawan sakib bar. Aku dim ni bar lagi guys si. Arik benda kau seki. Abar fan kau seki. Kisi, abar baru lagi. Aku dim ni bar lagi si. Babi ni dina. Enada. Babi kau di sini dim ni bar lagi. Dim ni bar lagi. Siapa? Balik lo lagi. Kau panik juga. Sra. ¿Qué cosa es esto?